Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah SAW amat menekankan, dan Islam amat menekankan tentang tajuk silaturahim. Kalau kita lihat dalam masyarakat yang ada pada hari ini, cukup menyayat hati kalau kita lihat sebagaimana soalan-soalan yang diutarakan tadi. Masyarakat semakin hari semakin jauh, rasa jauh. Kadang-kadang saya sendiri pun sebab berada di Kuala Lumpur, ibu bapa berada jauh di kampung, tidak bertemu, maka kita akan rasa makin lama makin jauh, makin lama makin jauh. Maka tujuan yang kita buat perbincangan pada hari ini supaya kita makin rapatkan, kuatkan hubungan kita, talian silaturahim ini, supaya musuh-musuh Islam tidak mudah nak memperkotak-katikkan kita. Adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jangan ada di sana unsur-unsur yang boleh merobekkan hubungan silaturahim di antara kita semua yang ada di Malaysia ini, terutamanya kita umat Islam. Adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam hal berkaitan dengan silaturahim dan persaudaraan, Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang lain menyatakan, Allah menyatakan, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Surah Muhammad ayat 22 dan 23. Para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam ayat ini Allah menyatakan, fahal asaitum, adakah kamu menjangka apabila kamu berkuasa, kamu akan melakukan kefasadan, keburukan, penganiayaan, kezaliman di atas muka bumi ini? Tanya Allah Subhanahu wa taala. Wa tuqatti'u arhamakum, dan kamu memutuskan tali silaturahim. Maknanya, kalau dulu sama-sama berada di kuis, kan, berkawan baik, setelah tamat belajar dah dapat pangkat CEO, kan, dah tak pandang dah kat orang lain, ataupun mendapat gaji yang besar. Maka apabila kamu berkuasa, kamu ingin melakukan kefasadan di atas muka bumi ini, kata Allah Subhanahu wa taala, wa tuqatti'u arhamakum, dan nak putus dah hubungan dengan saudara mara, memutuskan silaturahim. Orang yang sebegini, adik-adik yang dirahmati Allah dan para penonton yang dirahmati Allah, apakah balasan yang mereka akan dapat daripada Allah? Ulaika alladzina la'anahumullah. Merekalah orang-orang yang mendapat laknat daripada Allah Subhanahu wa taala. Ingat para penonton yang dirahmati Allah, ingat adik-adik yang dirahmati Allah. Orang yang memutuskan silaturahim, mereka mendapat laknat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita nak dapat laknat ke nak dapat redha? Keredaan Allah, kita nak dapat rahmat Allah dari, bukan ingin mendapat laknat daripada Allah Subhanahu wa taala. Fa asammahum, kata Allah, maka Allah memekakkan telinga mereka. Wa a'ma absarahum, dan Allah membutakan mata mereka daripada yang hak ini. Jadi adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama, setelah kita sama-sama membincangkan pada kali ini tentang kelebihan silaturahim, dan apakah amaran-amaran yang diberikan oleh Rasulullah tadi. Orang-orang yang memutuskan silaturahim, dosa mereka tidak diampun oleh Allah. Mereka akan dicepatkan dosa balasan mereka di atas dunia ini. Maka adik-adik yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita menyahut seruan Rasulullah SAW untuk kita saling berkasih sayang sesama kita, dan yang keruh tu kita ketepikan, kita ambil yang jernih. Buangkan segala yang keruh, ambil yang jernih, supaya kita dapat hidup dalam keadaan harmoni, insya-Allah. Jadi oleh itu adik-adik di akhir, dan para penonton yang dirahmati Allah, sebagai menutup ataupun lebih mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita memanjat doa kepada Allah agar majlis kita pada pagi ini mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah
ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, berkatilah majlis ilmu Tanyalah Ustaz pada pagi ini, ya Allah. Ya Allah, kami memohon ke hadrat-Mu, ya Allah. Hiasilah hati-hati kami dengan nur iman. Sinarilah hidup kami dengan mutiara taqwa. Ya Allah, jadikanlah kami orang mukmin yang sayang kepada saudara kami seperti kami menyayangi diri kami, ya Allah. Ya Allah, utuhkanlah hubungan kami. Teguhkanlah persaudaraan kami. Eratkanlah silaturahim antara kami, ya Allah. Ya Allah, bukakanlah pintu di kalangan kami kalau ada di kalangan kami yang tidak bertegur siapa, ya Allah, supaya mereka kembali berbaik, kembali berkasih sayang, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, semoga kami memohon kepadamu, ya Allah, berkatilah hidup kami, berkatilah ilmu kami, berkatilah rezeki kami. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sekadar ini pertemuan kita pada hari ini, dan jangan lupa pagi esok dalam waktu yang sama dalam rancangan Tanyalah Ustaz kita akan sambung lagi tajuk sayang saudara, insya-Allah. Oleh itu sekadar ini yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang adalah kelemahan diri saya. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.